You tahu tak kenapa bloated? Bloated ni dia sebenarnya fermentation of karbohidrat. Banyak karbohidrat. So karbohidrat adalah gula. Gula adalah makanan bakteria jahat. So bila bakteria jahat banyak, dia pun menghasilkan gas. So itu yang menyebabkan bloated. Lagi satu, biasa tabiat orang ni kurang fiber, lebih gula, lebih karbo. Lepas tu makan bersulam air. You need to have more fiber. Breakfast protein and veggie, tengah hari baru a little bit of carb, dimulakan dengan sayur-sayur, buah, protein and last nasi. Lepas tu tidak bersulam dengan air. Lepas tu no tea, and then dinner simple veggie and protein. Sepatutnya kita dah mula macam tu lah. Kita memang kena minimum your carbs, so that bila karbohidrat akan di-convert kepada glukos. Glukos, bila datang glukos, you akan menjemput your insulin. Insulin tu naik. Insulin naik itulah yang menjemput segala masalah tu. Bila carbs naik, insulin datang, insulin proses, glukos akan drop cepat, lapar cepat, makan lagi cepat, makan ulang-ulang makan lagi cepat. So glukos bila terhasil, dia kan feeding your bacteria jahat tadi tu, and you get your bloated, kembung semua. Nak kurangkan tu memang you kena kurangkan carb, lebihkan protein and veggie. Plain water jangan lupa. Caffeine memang kena stop. Kalau boleh stop lah, tak boleh stop, at least you kurangkan. Kalau biasa 3 cup sehari, at least you start dengan 2 cup, lepas tu tinggal 1 cup. Kalau 1 cup, then you half cup. And then tengok timing dia bila. So preferably sahur memang jangan ada caffeine, sebab caffeine make you dehydration kan. Betul. Kita tak nak nanti sepanjang hari you kering. Bila you ambil caffeine during sahur, awal pagi tu kan kita minum banyak air, tapi you tambahkan dengan caffeine, so awal pagi you akan banyak pergi urine. Urination banyak masa tu, dan the rest of the day mana nak datang replacement water kan, kita puasa, itu yang jadi dry.